أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ووالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita memulakan kitab baru. Yang telah lalu kita belajar dalam kitab Asas Akidah Ilmu Tauhid. Hari ini kita ambil kitab Tasawuf Bidayatul Hidayah Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, ya, diterjemahkan oleh Ahmad Fahmi Zamzam. Jadi saya ada beli lebih ni. Siapa nak akan bolehlah ambil untuk guna kuliah, biar ada kitab belajar, ada manfaat. Tapi 3 je saya beli lebih. Siapa kalau ada rezeki nak infakkan untuk masjid ni, bolehlah letak di almari. Sebagai yang lalu kita belajar ilmu tauhid, asas akidah, ada orang infakkan, ada naskahnya tinggal jadikan untuk di masjid lah. Jadi ini siapa nak anu, inilah nama kitabnya. Tolonglah bangun ilmu ni, ilmu Al-Imam Ghazali, ya, rahimahullahu ta'ala. Siapa-siapa nak baca, kita mukadimah pada hari ni, ya, mula hari ni. Siapa-siapa nak menginfakkan, beli di Jalan Tekun Rahman ada. Tak, untuk letak sini. Tapi siapa baca mesti ada kitab lah. Tak ada kitab ni, tengok balik sampai pintu lupa. Kalau ada kitab ni, insyaAllah, ya tak? Kalau nak beli, belilah di Jalan Tekun Rahman ada, di Batu Kep ada. Harganya RM15 sahadaskah. Tak mahal, RM15. Dulu murah, RM8. Sekarang dah naik RM15 satu naskah. Tapi kita boleh, kalau kita beli, kita bawa balik, datang bawa kitab ni pun manfaat di rumah. Jadi kita dah usia-usia ni, kita baca lah, ya. Mati kita tak tahu bila. Saya dulu mati ke tuan mati, wallahualam. Hari-hari orang meninggal. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kita cari bekal untuk hidup di dunia ni. Alhamdulillah bekal dah ada, makan cukup, betul tak? Keluarga ada, sakinah, semua ada. Untuk akhirat kita belum tahu. Takut tidak. Ad-dunya ghaniyun, di dunia kaya, wal akhiral fakir. Kita tahu di akhirat mati, nanti kita fakir, tak ada apa nak kita bekal. Jadi inilah salah satu kita infakkan lah, ya. Harganya RM15 ya, tak mahal, tapi manfaatnya baik. Sebelum itu kita mulakan kita dengan membaca Ummul Fatihah. Kita sedekahkan kepada baginda Rasulullah SAW, ahli keluarga baginda, para sahabat yang taat setia kepada baginda, dan kepada pengarang kitab ini, Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, atau digelar Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Banyak kitab-kitabnya, ya. Hanya kita ni hari ini sebahagian daripada kitabnya, sebahagian satu naskah aja. Banyak dia, macam-macam kitab Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, ya. Dulu menggunakan kitab ini dengan guna bahasa Arab, tapi sekarang ramai orang dah pandai menterjemahkan, ya. Ada yang tulisan Rumi, itu tulisan Rumi. Yang saya punya tulisan Jawi. Terpulanglah. Jadi itulah perkongsian kita. Kitab, ya, Hidayah, Bidayatul Hidayah ini dah banyak lama dah, ya. Kitab ini dikarang daripada tahun berapa? Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, yaitu Abu Ali Al-Banjari, ya, dari Indonesia, Al-Maliki, belajar di Mekah. Kitab ini disusun dan dicetak, ya, dipelihara. Kitab ini pada tahun 1100, ya, 1153. Lama, ya. Lama. Tuan dah ada lah dia. Saya belum ada. Saya lahir tahun 54. Ya, abang ada belum, ya? Saya lahir tahun 54. Sekarang kitab ini sudah lama, tahun 53. Baik.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Kata pengantar terjemahan, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala telah memberikan limpahan taufik dan hidayah serta inayahnya hingga terjemahan kitab Bidayatul Hidayah ini dapat diselesaikan. Kitab Bidayatul Hidayah ini adalah di antara kitab karangan Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala yang banyak diberi berkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kitab ini telah banyak memberi faedah dan bimbingan bagi setiap orang yang memutalaahnya, membacanya, ya, mutalaahnya, membacanya dengan niat ikhlas untuk mengamalkan isi dan kandungannya. Faedahnya memanfaatkan, sudah jelas dan tidak dapat diragui lagi. Apabila kita mempelajari kitab ini dengan teliti, kita akan dapat merasai bahawa Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala telah membicarakan kepada murid-muridnya atau kepada siapa sahaja yang mempelajari kitab ini dengan hati yang penuh rasa kasih sayang dan belas kasihan. Beliau berbicara dari hati ke hati, dari hati nurani seorang murabbi, yaitu pendidik yang alim, yang banyak pengalaman bidang pembentukan rohani dan penyucian jiwa, sehingga ternampak di celah-celah ukafan yang mereka ucapkan hakikat dunia dan fana ini hakikat akhirat yang merupakan tempat kembali kita nanti yang kekal abadi. Di dalam kitab ini Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menggariskan amalan-amalan harian yang mesti kita lakukan setiap hari dan adab-adab untuk melaksanakan amal ibadah tersebut, supaya ibadah tersebut dapat dilakukan dengan baik, penuh arti kata, memberikan kesan dan mendalam. Begitu pula Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menunjukkan kepada kita bagaimana jalan yang mesti kita ikuti supaya kita dapat meninggalkan segala dosa dan maksiat, sama ada yang zahir ataupun yang batin. Setelah ini beliau menyebutkan adab-adab, yaitu pergaulan seseorang dengan Allah sebagai penciptanya dan dengan semua lapisan makhluk yang ada di permukaan bumi ini. Jadi saya kena baca ini uraian saja, kena baca cepat. Belajar ni nanti baru lambat. Ini cerita, ya, dalam kitab ini. Oleh itu, kitab ini sangat penting dan sangat sesuai untuk dijadikan panduan amalan harian bagi kehidupan seseorang muslim yang mau menjadikan negeri akhirat, masuk ke dalam syurga dan mendapat keridhaan Allah SWT sebagai tujuan hidup. Sebenarnya kitab Bidayatul Hidayah ini telah pun diterjemahkan ke bahasa Melayu oleh al-ulama Asy-Syaikh Abdul Samad Al-Falambani rahimahullahu ta'ala. Meninggal dunia sekitar tahun 1246 Hijriah, dan beliau namakan terjemahannya tersebut dengan Hidayatus Salikin. Ada kitab sebelum Bidayatul Hidayah, ada nama kitab tasawuf juga Hidayatus Salikin. Mungkin tuan-tuan dah baca, ya, kitab Hidayatus Salikin. Itu lagi banyak. Sebelum Bidayatul Hidayah, Hidayatus Salikin. Di Fisuluki Maslik Al-Muttaqin, yaitu kitab yang tersangat masyhur di Asia Tenggara ini dan sangat banyak berkepahamannya. Di dalam isi mempunyai gaya bahasa yang tinggi dan uraian yang lengkap serta tambahan yang sangat besar faedahnya. Dan tujuan kita menterjemahkan semula kitab ini hanyalah untuk menampilkan satu terjemahan baru yang lebih ringkas dan lebih sesuai bagi kemampuan generasi-generasi sekarang.
Tarikh muda lah. Kalau dulu Allah di dalam kitab tu wayang bagi yakni banyak dia. Sayugia kitab lama. Kalau tuan-tuan baca kitab lama di pondok macam itulah. Ya. Kalau bahasa kita masuk santren pada bahasa halus. Tuan-tuan kalau orang Jawa tahulah semenuga ingkang sampean kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sak ngoniku itu kitab Jawa. Ni ya, kitab Jawa yang diterjemahkan dengan bahasa Jawa. Sebab saya belajar Jawa pun pernah santrenan. Ni ya. Tu saya ingat tuan guru saya, Tuan Haji Masyhur. Ya, Haji Bahrin, banyak tu santrenan Jawa. Itu juga kitab-kitab. Tapi orang Jawa sekarang tak boleh bahasa halus. Ya. Semenuga ingkang sampean sekata-kata temeriki. Mungkin orang Jawa tak boleh. Kalau bahasa Jawa pun tak boleh. Kalau tak betul boleh bahasa halus. Baik. Pada mulanya kitab ini dicetak di Malaysia. Dan oleh kerana banyaknya permintaan di Indonesia, maka kami pun mencetakkannya di Indonesia setelah membuat beberapa penyesuaian dengan bahasa Indonesia pada beberapa istilah dan berbeza antara bahasa Malaysia dengan bahasa Indonesia. Mudah-mudahan terjemahan ini diterima di sisi Allah SWT, diberikan keberkatan kepadanya, dan adalah diharapkan semoga terjemahan ini dapat menyinari jalan bagi sesiapa yang berusaha untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan di akhirat, kejayaan dan kebahagiaan yang abadi di negeri akhirat kelak. Ya, Al-Fakir ilallah. Ya, Ahmad Fahmi Zamzam, Abu Ali Al-Banjari, Al-Indoni Al-Maliki, Al-Ghazali Al-Bahr Al-Banjari, Mahmud Tarjimah Islamiyah. Inilah ya. Lalu baik kita mula habis ya. Itu nama cerita pengarang dan penterjemah. Hari ini kita masuk mukadimah. Beberapa perhatian dalam terjemahan ini. Pertama, di dalam menterjemahkan kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala ini, ada beberapa naskah yang kami jadikan bahan bandingan, yaitu Bidayatul Hidayah cetakan Maktabul Ghazali di Damsyik dan Syria. Bidayatul Hidayah yang ditahqiq oleh Syekh Muhammad Al-Hajar Al-Hilmi, cetakan Darus Taram Al-Arabi Al-Qahirah Mesir. Cetakan kelima yaitu pada tahun 1460 hingga tahun 1992. Bidayatul Hidayah dicetakkan daripada Hafiz Jeddah Saudi Arabia, cetakan tahun 1992. Bidayatul Hidayah di tepi ya kitab ini ada nama satu kitab lagi lebih hebat, yaitu dimakan Minhajul Abidin Tasawuf. Insyaallah lah ya. Minhajul Abidin Al-Ma'arif pula di Pulau Pinang. Kedua kitab ini lain dijadikan daripada rujukan dalam terjemahan ialah Syarahul Muraqi Al-Ubudiyah ala matan Bidayatul Hidayah. Syarah kitab Bidayatul Hidayah karangan ulama ya Nawawi Al-Jawi Al-Bainan ya. Cetakan maktab Darus Sifah, Darus Sifah, jadi Suraya Indonesia, di Surabaya Indonesia. Hidayatus Salikin fi Salukil Maslikul Muttaqin karangan al-ulama Asy-Syaikh Abdul Samad Al-Palambani rahimahullah taala dalam 3 macam naskah. Naskah cetakan Maktab Al-Arafi Pulau Pinang Malaysia, dan naskah cetakan Maktab Al-Araf ya Al-Ma'arif Pulau Pinang Malaysia, cetakan yang disalin daripada cetakan Al-Maktabul Masriyah Mesir, dan dicetak yakin kitab ini Ad-Darun Nafis. Asy-Syaikh An-Naskhah kitab
ya, cetakan yang ditahqiqkan oleh Ustaz Syamsuddin Siddiq, cetakan At-Nahdi pula di Pulau Pinang. Ni yang ketiga. Kemudian kita teruslah kita masuk pelajaran Muqaddimah. Berkata Al-Imam Ghazali Hujjatul Islam, Abu Hamid, namanya Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala. Dengan nama Allah Ta'ala yang sangat pemurah lagi sangat mengesani. Segala puji bagi Allah, sebenar puji-pujian seluas alam tercurah kepada sebaik-baik makhluknya, penghulu kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga baginda dan para sahabat yang taat bertanggungjawab menjaga baginda. Ketahuilah wahai saudaraku yang sangat berminat dan mempunyai perhatian dalam mencari ilmu, yang telah menunjukkan cita-cita yang tinggi dan rasa sangat dahaga terhadap ilmu pengetahuan. Seandainya engkau berniat dengan mencari ilmu ini untuk berlumba-lumba ya, maka jangan merugikan. Tapi kalau untuk menarik perhatian orang, banyak juga terhadap dirimu dan menghimpunkan akan kekayaan dunia, maka sebenarnya engkau telah berusaha menghancurkan agamamu dan membinasakan dirimu sendiri kerana menjual akhiratmu untuk mendapatkan harta dunia. Tu sebab kita belajar dengan ikhlas. Ya, seberapa saja yang disumbangkan untuk kita. Ya, jangan pula kita nak mengajar satu tempat, bila dipanggil, ini harganya. Ya, siap dengan PA lagi. Jangan. Imam Ghazali tak mau macam tu. Ya, siap dengan PA, tanya PA. Okey, boleh datang. Ya, 3,000. Ni salah dia bagi harga. Bukan macam tu. Imam Ghazali tak mau macam tu. Ya. Guru yang mengajarmu itu laksana seorang yang menjual padang kepada perompak, seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man a'ana ala ma'siyatin walau bi syartin kalimatin kana syarikan lahu fiha. Siapa-siapa yang menolong orang lain melakukan sesuatu maksiat walaupun hanya dengan setengah kalimah, maka orang itu dikira berkongsi di dalam melakukan maksiat itu. Ya, Rasulullah mengatakan, dan jikalau niatmu di dalam mencari ilmu itu untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mencari hidayah, bukan semata-mata untuk pandai bercakap, maka hendaklah engkau bergembira, kerana para malaikat telah mengembangkan sayapnya apabila engkau berjalan, dan ia akan di lautan atau di daratan semuanya meminta ampun bagi kamu kerana kamu mengajar ilmu kerana Allah. Ni jangan ya, kita mengajar ilmu kerana Allah ikhlas, maka kita dapat manfaatnya. Kita balik mana kan, semua dapat doa para malaikat. Tapi kalau kita ni, aku datang ni, tempat ni aku mengajar sebab bayaran lebih, tu susah ya. Tu kita khawatir macam tu. Baik, kerana malaikat telah memohon pada Allah. Tetapi sebelum itu hendaklah engkau ketahui bahawa hidayah itu adalah buah dari ilmu, dan bagi hidayah itu ada bidayah, yakni permulaan, dan ada pula ni'ayah, ada kesudahan, dan ada zahir dan ada batin, dan engkau tidak akan sampai kepada niyatul hidayah, ya, nihayatul hidayah,
dan tidak akan mendapat menyelami batin hidayah kecuali setelah engkau selesai dari menyempurnakan segala urusan yang berkenaan dengan zahir hidayah itu. Dan di dalam kitab ini akan saya sebutkan bidayatul hidayah, yakni permulaan jalan menuju hidayah, supaya engkau cuba mengamalkannya pada dirimu dan supaya engkau dapat menguji hatimu. Seandainya engkau dapati hatimu cenderung kepadanya dan nafsumu mahu mengikuti arahannya, maka ia dapat membersihkan, memberikan perhatian yang sewajarnya. Maka nanti engkau akan sampai kepada nihayatul hidayah, hingga engkau mampu mengharungi lautan ilmu yang luas itu. Tetapi jikalau engkau mendapati hatimu tidak memberi perhatian kepadanya dan nafsumu suka berlambat-lambat dalam melaksanakan perintahnya, maka ketahuilah bahawa kecenderunganmu dalam menuntut ilmu itu sebenarnya hanya tunduk kepada perintah syaitan yang terkutuk, yang mahu menipu engkau dengan bermacam-macam tipu helah, sehingga engkau akan terus menjerumus ke dalam jurang kecelakaan. Sebab itulah istilah kata Melayu, ya, istilah kata Melayu, biar kita hidup seperti padi, makin berisi makin tunduk. Jangan ikut seperti lalang, ya, makin tegak dia menjulang. Kita hati-hatilah. Itu sebabnya orang yang warak dia berbeza dengan orang yang kurang warak, ya. Orang yang warak dia mempunyai satu sifat yang terpuji bagi dia. Apa dia? Sifat yang diamalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat yang terpuji, namanya sifat qanaah. Pernah dengar tak? Qanaah, kesederhanaan dalam hidup. Sifat inilah yang sukar kita nak mendapatinya. Karena qanaah ini cukup apa yang ada. Maknanya bukan maknanya kita tak mau bekerja, tak mau berusaha. Qanaah maksudnya kita berusahakan ketika waktu kita muda. Ya. Kita kerja, kita simpan. Kalau orang kerja dalam gaman, salahnya contohlah, atau dalam syarikat, dia bekerja tumpukan, jaga ekonomi. Ekonomi jaga. Kemudian penggunaan hanya sekadar mana yang mampu baginya. Lihat pada pakaiannya yang dia boleh pakai. Boleh faham tak? Pakai sekadar mana. Jangan berlebih-lebih. Itu namanya sifat yang qanaah, termampu padanya. Di sifat qanaah kita takut diganggu oleh syaitan. Sebenarnya bermaksud supaya engkau melakukan kejahatan, padahal engkau menyangka bahawa engkau melakukan berbuat baik. Kita rasa kita baik, tapi cara kita tu boleh menyebabkan orang lain sakit hati. Betul tak? Itu yang kita takut. Kita buat sesuatu, kita rasa kita baik, tapi orang lain sakit hati sebabnya. Ini yang kita khawatir, ya. Sehingga kan kata-kata yang keluar daripadanya mengumpulkan engkau bersama-sama dengan gulungan yang disebut di dalam ayat, Qul hal nunabbiukum bil akharina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kita khawatir, ya. Dalam surah Al-Kahfi. Itu sebabnya kita ayat Kahfi itu kalau tak boleh kita baca 1 sampai 5 pun cukup. 1 sampai 10 pun cukup ayat itu. Kalau lebih lagi bagus surah Al-Kahfi. Ini, ya. Surah Al-Kahfi sebelum kita tidur kalau kita boleh baca. Tapi kalau surah Al-Mulk mesti baca. Jangan tidak.
Ya. Kalau boleh kita sebelum tidur kita baca surah Al-Mulk dan surah As.